Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedengung ke Mina? Tak, okey. Okey. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okey. Terima kasih kerana cikgu-cikgu sudi menunggu bersabar. Okey, ada masalah teknikal sedikit tadi. Okay, alhamdulillah harapnya lepas ni tidak berulang. Okey. So once again hari ini alhamdulillah kita dipanjangkan umur untuk bertemu sekali lagi untuk sesi kedua, okay, program Digital Teaching and Learning with iPad, Transformative Remote and Home-Based Learning bagi subjek biologi. Dan hari ini kita sangat beruntung, okay, kerana kita dapat bersama-sama seorang lagi guru biologi daripada SMK Paya Rumput, iaitu Cikgu Siti Nur Hamidah binti Azhi. So pada hari ini, okay, Cikgu Hamidah akan menunjukkan, akan sharing satu lagi apps yang ada dalam iPad. Okay, jadi sebelum kita mulakan sesi perkongsian kita, okay, ingin saya berkongsi beberapa maklumat, iaitu yang pertama, sesi ini akan berlangsung selama 1 jam 15 minit termasuk sesi soal jawab. Sekiranya berlaku perkara di luar jangkaan seperti hijack, okay, host akan tamatkan sesi dan akan berikan link yang baru di dalam grup Telegram Maplet dan juga ATC. Okay, semasa jurulatih sedang bertutorial, saya mohon untuk peserta-peserta mutekan terlebih dahulu, okay, agar perjalanan perkongsian kita berjalan dengan lancar. Jadi peserta boleh unmute dan tanya soalan ataupun ajukan soalan di ruang chat room. Okay, InsyaAllah saya akan entertain di situ. Okay. Ini merupakan sesi tutorial interaktif di mana jurulatih akan menunjukkan cara. Seterusnya, peserta akan diberuang, beri peluang untuk bersama-sama melakukan soalan tersebut. Okay, pautan borang kehadiran dan maklum balas akan diberikan 15 minit sebelum tamat sesi dan akan ditutup 30 minit selepas tamat sesi. Sesi ini juga akan dirakam, okay, dan akan dikongsi kemudian di dalam grup Telegram Maplet dan juga ATC. Okay, jadi tanpa membuangkan masa, saya dengan ini mempersilakan Cikgu Hamidah untuk meneruskan sesi perkongsian bagi hari ini. Okay. Silakan Cikgu Hamidah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okey, pertama sekali terima kasih kepada Cikgu Zakia. Okey, untuk slot hari ini saya akan tunjukkan penggunaan pages dalam teaching and learning. Okey, sebenarnya pages ni salah satu bentuk dokumen. Okey, cuma kita nak tengok apa beza dia dengan dokumen lain. So kenapa saya pilih pages untuk digunakan dalam teaching and learning? Okay, yang pertama pages ni kita boleh insertkan video, animation, drawing dan kita boleh masukkan juga audio. Okay, jadi learning process kita tu jadi lebih interaktif dan jadi lebih menarik lah. Okay, berbanding kita guna gambar yang statik. Okay, terutamanya kalau kita nak explain proses kan. Kalau kita guna gambar yang statik tu saya rasa kurang memberi input kepada murid lah. Okay. Yang seterusnya pages ni kita boleh convert kepada bentuk buku. Okay, jadi cikgu boleh hasilkan bahan cikgu sendiri dalam bentuk buku. Minta maaf cikgu dah share screen tak? Belum lagi. Okay, alright. Okay, ni saya bagi ni dulu eh. Okay, jadi tu dua perkara penting yang saya nak terangkan kenapa kita pilih pages eh. Okay, sekarang saya nak start share screen saya. Okay, ini pages. Okay, kalau dalam iPad tu ini icon pages yang ada pencil ni. Okay.
Okay, jadi saya tunjukkan dulu pages yang saya dah hasilkan. Okay, saya pilih tajuk kesinambungan daripada tajuk Cikgu Zack semalam, homeostasis dan pengosmokawalan berat. Okay. Mohon minta maaf ya. Mohon peserta lain untuk mutekan mikrofon agar perjalanan perkongsian kita berjalan dengan lancar. Boleh teruskan Cikgu Mida. Okay, terima kasih Cikgu Zack. Okay, kalau Cikgu tengok kat sini, okay, yang kosong ni sebenarnya ada video kat sini eh. Saya dah insert video. Okay, kemudian ini adalah sedikit aktiviti untuk murid. Okay, kemudian gambar ni nampak statik, sebenarnya ini adalah animation. Sekejap lagi saya tunjukkan. Okay, kemudian ni nanti kita akan hands on. Okay, seterusnya, okay, ni aktiviti untuk murid lah. Dia boleh label, boleh warnakan. Okay, ni second video yang saya masukkan. Okay, ni bahagian yang terakhir nanti saya akan tunjukkan ya. Okay, sebelum tu, untuk hasilkan pages yang boleh convert kepada bentuk buku, okay, cikgu mesti pilih masa create dokumen ni. Okay, cikgu mesti pilih yang template buku. Okay, biasanya saya guna blank book lah kat sini eh. Okay, ni books portrait ataupun cikgu nak landscape. Kalau saya selesa pakai yang portrait, jadi cikgu boleh pilih books sama ada portrait ataupun landscape. Okay, jadi kita patah balik kepada yang tadi. Okay, macam mana cikgu nak insert video? Sebelum tu saya nak tunjukkan dululah video yang saya dah hasilkan. Okay, yang kesinambungan daripada cikgu belajar dengan slot cikgu Zack semalam. Okay, jadi video yang cikgu hasilkan dalam keynote semalam, cikgu boleh masukkan dalam pages. Okay, saya tunjukkan dulu. Okey, tu adalah contoh video yang saya masukkan dalam pages. Okay, jadi macam mana cara kita nak masukkan video? Okey, semalam cikgu dah hasilkan video, cikgu dah save. Okey, jadi okey, pada pages ni kalau cikgu nampak dekat atas ni ada button brush, okey, paling kiri sekali, kemudian tambah, kemudian ada button macam orang ni dan yang hujung sekali ada button ada tiga titik. Okay. Untuk tambahkan sama ada video, gambar, audio, lukisan, kita klik pada butang tambah. Okay. Kemudian pilih yang ada, yang paling hujung tu yang ada gambar picture tu, photo or video. Okay, kita klik. Okay. Kemudian kita cari kat mana kita nak tambah. Okay. Macam saya dah save dalam satu folder. Okay. Jadi saya pilih lah video tersebut yang saya dah add dalam page saya. Okay. Itu yang pertama. Okay. Maksudnya apa yang cikgu belajar dalam keynote tu, cikgu boleh sambung manfaat dia dalam pages. Okay. Yang kedua. Okay. Okay. Cikgu Zat. Cikgu lain okay ke? Okay, saya continue eh. Okay, yang seterusnya, okay, kita, yang kedua saya nak tunjukkan macam mana nak hasilkan
animation dalam pages. Okay, semalam pun Cikgu Zack juga ada animation. Okay, cuma apa beza animation dalam keynote dengan animation dalam pages? Okay, kalau animation dalam keynote semalam, dia dah siap-siap ada. Cikgu nak buat animation dia bouncing ke, ada laluan dia ke dan sebagainya. Tapi dalam pages, animation tu adalah based on apa yang cikgu lukis. Jadi kalau cikgu tengok kat sini, ni lukisan ni saya lukis. Tak ada yang saya guna shape ataupun gambar yang saya import dari luar. Okay, jadi saya play kat sini. Okay. Okay, jadi itu adalah animation dalam pages eh. Okay. Jadi cikgu kena lukis ikut sequence dia, ikut turutan dia supaya bila cikgu play nanti dia akan keluar ikut turutan. Okay, macam saya buat dalam satu animation. Sebenarnya kalau cikgu nak buat dalam satu proses ada banyak-banyak step pun tak ada masalah. Cuma nanti bila nak play tu kena play banyak kali lah ikut proses. Contohnya kalau dalam bab kita punya badan kan, ada empat tindakan antibody tu. Kita nak tunjuk step by step, jadi kita boleh guna yang berasingan animationnya. Lukis satu, okay, kemudian jadikan dia animation. Lukis yang kedua, jadikan dia animation. Okay, sekarang saya nak tunjukkan macam mana kita nak hasilkan lukisan ni. Okay, ni untuk tekanan osmosis darah meningkat, kita cuba lukis untuk tekanan osmosis darah rendah ataupun menurun. Okay, jadi saya dah sediakan ruang kat bawah ni, cikgu-cikgu yang ada iPad bolehlah cuba melukis bersama-sama dengan saya. Okay, jadi nak lukis, kalau kita tahu kalau tekanan osmosis menurun tu maksudnya dalam badan kita atau airnya banyak. Okay, jadi tekanan osmosis tu rendah, jadi macam mana kita nak lukis? Okay, kita masukkan gambar Kalau cikgu pandai lukis sendiri tak payah trace gambar, cikgu tak perlulah import gambar daripada luar. Okay, contoh kita ambil gambar. Kat ni tengah minum air. Okay, okay, sama juga, lebih kurang konsep dia sama macam keynote semalam. Okay, cikgu tekan ada brush. Okay, untuk turunkan opacity dia supaya cikgu senang nak trace. Okay, kemudian okay, cikgu ambil button tambah. Okay, drawing. Okay, pastikan kotak warna orange ni berada di luar daripada image yang cikgu nak trace tu. Okay, jadi kalau tak termasuk tu cikgu drag sikit dengan jari cikgu. Okay, kemudian cikgu boleh start melukis. Okay, dan pilihlah pen warna apa cikgu nak lukis. Okay, contoh. Badan ni. Ni. Okay, kemudian kita tukar warna untuk rambut. Okay,
kalau cikgu nak letak rambut warna hitam pun tak ada masalah. Okey, untuk kas. Okey, kemudian untuk kening. Okey, mata dia sekali. Okey, kemudian untuk mulut. Okey, air. Okay, baju dia mungkin kita boleh pilih color lain. Okay, sebenarnya warna ni terpulang pada cikgu eh. Cikgu nak warna yang nak tukar warna baju ke, warna kasut ke. Terpulang pada cikgu. Okey, botol air. Okey, kemudian cikgu boleh warnakan. Okey, warnakan. Cikgu tap saja. Okey, sebenarnya dah berwarna. Okey, saya sebab saya letak warna yang tak berapa pekat. Okey, kemudian rambut. Okay, baju dia kita letak warna purple sikit. Okay, seluar. Okay, cikgu tap sahaja untuk warnakan pada lukisan cikgu tadi. Okay, air. Okey, jadi cikgu dah siap lukisan menunjukkan seorang budak minum air. Okey, jadi cikgu klik done dulu. Okey, kemudian cikgu boleh okey, tarik ke bawah untuk keluarkan gambar yang asal tu cikgu delete. Okey. Kemudian gerakkan sikit. Okey, cikgu dah ada flow yang pertama ataupun proses yang pertama untuk gambar cikgu. Okey, tengok balik contoh yang saya buat kat atas. Okey, kalau kat sini saya tulis perpeluhan untuk sebenarnya untuk rujukan murid. Okey, jadi kalau cikgu nak tulis kat sini, mungkin cikgu boleh tulis minum air yang banyak. Okey, jadi nak sambung lukisan cikgu ni, cikgu mesti klik atas gambar pertama yang cikgu dah lukis. Kemudian klikkan edit drawing. Sebab kita nak dia jadi satu lukisan yang bersambungan. Okay, saya prefer tulis pakai crayon. Kalau cikgu nak pakai pen tadi pun tak ada masalah. Okay, mungkin kita boleh tulis minum banyak air. Kita besarkan sikit eh. Minum banyak air. Okey. Cikgu done dulu. Cikgu tengok kalau rasa cikgu nak cantik-cantikkan dia tak rasa macam tak puas hati, cikgu padam. Okey, macam mana nak padam? Okey, ni cikgu klik balik edit drawing. Okey, yang ini. Okey, ni adalah untuk padam. Okey, jadi cikgu boleh padam. Kata telah tak jelas air. Okey, cikgu padam. Okey, cikgu tulis balik. Minum banyak air. Okey, dan. Okey, kemudian okey, saya
saya tunjuk balik eh. Okey, step yang kedua kita kena tulis dulu. Okey, bila air banyak dalam badan, tekanan osmosis darah tu akan menurun berlawanan dengan yang tadi. Jadi mesti ada tulisan tu dahulu, tekanan osmosis darah meningkat. Okay, jadi cikgu klik edit drawing. Jadi cikgu sambung tulis tekanan osmosis darah menurun ataupun rendah eh. Okey. Okay, dah siap dan okay, kalau dalam gambar kat atas tadi saya masukkan ada ikon ginjal. Okay, sebenarnya terpulang pada cikgu kalau ikon ginjal yang kecil tu tak nak lukis pun tak apa sebenarnya sebab kita dah besarkan apa kejadian yang berlaku di dalam ginjal kanak-kanak tadi ataupun orang yang kita lukis tadi. Okey, jadi kita sambung lukisan ginjal. Okey, cikgu boleh edit drawing, mungkin buat anak panah juga untuk menunjukkan apa yang berlaku dalam ginjal. Sorry ya. Okey. Okey, macam mana nak masukkan lukisan ginjal? Okey, macam saya trace juga lukisan ginjal tu daripada gambar yang saya cari di Google ataupun cikgu nak pakai dalam buku teks pun boleh. Okey, jadi ulang balik step tadi, ambil button tambah, kemudian pilih foto or video. Okey, kemudian cari gambar ginjal. Okey. Kecilkan sikit. Supaya muat untuk cikgu lukis. Okay, kalau cikgu tengok tadi ginjal yang kat atas ni dia ada ruang di antaranya. Okay, macam mana saya buat? Sebenarnya saya potong gambar ni untuk gerakkan dia supaya boleh lukis asing-asing. Okay, jadi macam mana cara cikgu nak crop okay, gambar asal ni? Okay, tekan pada image. Okay, kemudian tekan button brush. Cikgu ambil image, okay, edit mask, okay, dan cikgu boleh crop supaya gambar cikgu tu ada ruang kat tengah sebab kita nak tunjukkan nanti pergerakan air keluar. Okay, jadi dah siap crop dan okay, kemudian cikgu masukkan satu lagi ginjal. Okay, sama juga ulang balik edit mask. Cikgu cropkan dia. Okay, dan okay, boleh sama lebih kurangkan saiz. Jadi cikgu ada ruang lah kat tengah untuk cikgu tunjukkan nanti pergerakan air tu. Okay. Nanti cikgu boleh sambung lukis. Okay. Macam step tadi juga cikgu klik atas gambar yang cikgu nak lukis. Boleh klik dua-dua, letak sebelah jari, kemudian klik yang satu lagi untuk select all, select dua-dua gambar. Macam Cikgu Zack ajar semalam. Okay, kemudian tekan button brush, okay, style. Okay, kita turunkan opacity dia supaya kita senang nak lukis. Okay. Kemudian, okay, dia dah sedikit, gambar dia dah sedikit pudar. Kita klik semula di atas lukisan pertama kita tadi. Kita klik edit drawing. Jadi kita akan sambung melukis untuk ginjal. Okay, kita tukar warna. Okay, kita guna warna ni. Okey, kemudian salur darah.
warna biru. Okey, macam Cikgu Zack pesan semalam, tips dia kalau Cikgu nak warnakan, okay, pastikan dia tak ada garisan yang tak bersambung. Jadi Cikgu make sure lah garisan Cikgu bersambung. Okey, kemudian yang terakhir, supaya bila Cikgu warnakan, warna tu boleh feel dalam ruang yang garisan yang Cikgu dah lukis. Okey, sekarang kita warnakan. Okey, Cikgu tap untuk sel udara. Kemudian seterusnya, dan yang terakhir. Okey, jadi cikgu dah ada dua-dua belah ginjal. Okey, cikgu dan dulu. Cikgu lock sikit untuk untuk deletekan gambar asal. Ini cikgu delete lah, cikgu dah siap. Cikgu delete. Okay. Sekarang cikgu dah ada dah sampai hampir step yang terakhir. Okey, sampai sini okey tak cikgu? Okey ke? Okey. Cikgu Zack okey? So far tak ada pertanyaan, rasanya kita boleh teruskan. Okey. Okey, thank you. Okey, sekarang kita dah ada ginjal. Okey, kita nak tunjukkan macam yang tadi kita tunjukkan. Kenapa saya lukis air tu bulat dia besar, tulisan dia pun besar. Sebenarnya nak mewakili banyak air meresap keluar daripada ginjal ke dalam darah. Jadi kalau kita nak buat lukisan yang bertentangan, mungkin kita boleh lukis bulat air tu kecil dan ada dua sahaja. Okey. Jadi tap balik atas lukisan cikgu, klik edit drawing. Okey, tukarkan warna dia, warna biru mewakili air. Okey, ataupun cikgu nak pakai yang crayon pun boleh. Okey, nampak tak sedikit berbeza. Okey, jadi kita tulis air kecil je. Tak nampak sorry. Pakai ni juga. Air kecil je cikgu tulis. Nak menunjukkan bahawa sedikit sahaja air yang diserap ataupun kurang air diserap semua. Okey, kemudian kat tengah dia mesti ada. Saya buat tulisan darah ni sebenarnya mewakili kapilari lah, senang. Kalau cikgu nak lukis pun terpulang. Bila cikgu hasilkan, ada masalah ke? So far tak ada. Boleh okay. Teruskan Cik Midah. Okey. Jadi tadi saya buat ada empat bulat air. Sekarang kita buat dua saja, menunjukkan sedikit saja air meresap keluar. Okey. Jadi kita tukarkan. Tunjukkan nak panah. Okey. Jadi air yang meresap keluar tu ada kalau tekanan osmosis tu menurun, tapi sedikit. Okey. Sekarang kita nak terus kepada hasil dia. Macam mana penghasilan urin kalau tekanan osmosis darah menurun. Okey, kita dah tunjukkan sedikit air meresap keluar daripada ginjal ke dalam darah. Sekarang kita nak kena lukis pundi kencing. Okey, okay, macam saya sebenarnya saya tak trace pundi kencing ni, saya lukis freehand saja. Terpulang dekat cikgu lah. Kalau cikgu rasa, okey, kita nak buat dia punya salu tu besarkan sikit. Saiz mata pen tu cikgu boleh pilih. Saya pilih yang paling besar untuk buat supaya lebih senang untuk saya lukis. Okay. Cikgu warnakan. Okay, nampak tak saya tak boleh warnakan sebab dia tak tak bersambung sebenarnya. Ada bahagian yang tak bersambung. Kita warnakan.
Okey. Jadi kita dah ada pundi kencing. Okey, sekarang kita nak lukis penghasilan air kencing. Okey, kalau cikgu tengok gambar saya kat atas, saya guna silinder penyukat. Okey, cikgu boleh lukis sendiri silinder penyukat ni ataupun kalau cikgu rasa cikgu lukis cikgu nak lukis cantik, cikgu boleh trace juga sebenarnya daripada objek yang disediakan. Okey, dekat atas ni bila cikgu tekan butang tambah, okey, paling kiri tu adalah table, yang kedua graph, yang ketiga tu shape. Cikgu klik pada shape. Okey, dalam pages ni lebih kurang macam keynote juga, dia dah sediakan sebenarnya objek yang pelbagai. Okey, kalau kita tengok kat sini ada signs. Okey, cuba kita klik. Okey, kat sini ada apparatus yang kita gunakan dalam makmal. Tapi cikgu tak boleh insert macam tu je, cikgu kena lukis. Tapi nak trace bolehlah. Okey. Contoh cikgu select. Sekarang cikgu ada satu silinder penyukat. Okey, macam biasa kita turunkan sikit opacity dia supaya cikgu senang nak trace. Okey, kemudian tekan balik butang tambah untuk drawing. Okey, kemudian tukarkan kepada warna grey untuk mewakili. Okey, sebelum tu cikgu make sure dia punya line ni mesti sampai, sorry, mesti sampai kepada lukisan yang cikgu nak lukis. Supaya cikgu lukis tu dia masuklah dalam drawing yang pertama tadi. Sorry, besar sangat. Okay, jadi kita trace. Okay, sekarang kita dah ada, sorry. Sorry cikgu, sorry. Okay, pastikan cikgu klik edit drawing tu sebelum cikgu lukis. Cikgu masuk je, sekejap sorry cikgu dia tak masuk dalam drawing. Okay, pastikan cikgu klik edit drawing sebelum cikgu lukis. Saya tadi dah terlupa nak tekan. Okay, kita lukis semula. Okay. Sekarang cikgu dah ada gambar silinder penyukat. Okay, cikgu done. Okay, kemudian cikgu delete dulu gambar silinder penyukat tu. Okay, kita drag balik. Naikkan atas sikit supaya ada ruang. Cikgu boleh adjust lah. Okay, kemudian kita nak tunjukkan air kencing tu banyak ke sikit. Okay, jadi kalau tadi yang pertama tadi kuantiti air kencingnya sedikit dan pekat. Okay, jadi yang ni berlawanan lah, banyak dan cair. Okay, jadi cikgu tap balik di atas. Tap balik atas lukisan ni tadi. Okay. Sambung edit drawing. Okay. Untuk cikgu lukiskan kuantiti air kencing yang banyak dan cair. Okay. Jadi boleh pilih warna yang soft lah untuk warna air kencing yang cair. Cikgu Minta, banyak sorry. Kita boleh letak sebanyak ni. Cikgu kena tanda dulu supaya cikgu boleh warnakan. Okay. Sekarang kita nak warnakan. Cik Mida, sorry mohon perhatian siapa yang belum mute kan, untuk mute kan terlebih dahulu. Saya kot anak saya. Oh, okay. Yang kat luar, sorry ya. Oh, okay. Alright. Sebab, okay. Saya punya earphone ni problem. Ah, okay. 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 Sekarang dah settle untuk lukisan sini penyukat. Jadi kita dapat air kencing tu banyak dan sedikit. Okay, sekarang kita sambung tulis untuk
Naikkan sikit. Okay, jadi hasilnya air kencing. Banyak dan cair. Okey, jadi dah settle. Okey, lukisan cikgu. Okey, cikgu check dululah. Cikgu puas hati ke tak lukisan tu sebelum cikgu animate kan. Kalau rasa macam ada part-part yang cikgu rasa macam tak cantik nak lukis balik tu, cikgu nak betulkan, contohnya nak padam betulkan, boleh eh, tak ada masalah. Okey, sekarang okey, cikgu tap di atas lukisan cikgu ni. Okey, mungkin boleh gerakkan ke bawah sikit. Okey, sekarang kita nak macam mana kita nak jadikan dia animation? Okey, tekan atas lukisan, kemudian ambil button brush. Okey. Okey, dekat button brush tu bila cikgu tap atas lukisan tadi, dia ada dua, drawing dengan arrange. Okey, dekat drawing ni, kat bawah ni cikgu nampak ada animate drawing. Okey, jadi cikgu onkan. Ni dia off kan, cikgu onkan. Okey, duration kejap lagi dia tengok. Kalau terlalu laju, kita boleh ubah lah. Okey, kita try dulu eh. Okay, sekarang bila cikgu tap dekat situ dah appear button play drawing. Okay, kita try play. Ni saya rasa lajulah. Mungkin student tak dapat nak catch up. Okay, jadi kita edit balik. Okay, sama juga. Okay, kita panjangkan masa dia. Okay, contoh 10 second. Okay, lamakan sikit. Okay, saya try 50 second eh. Okay, kita play balik. Ni mungkin okay sikit lah daripada tadi. Okay, kalau cikgu rasa masih laju, cikgu boleh adjust dekat duration tadi. Okay, dan cikgu boleh setting juga. Dia nak ulang ataupun sekali tekan play, sekali jalan je. Kalau cikgu pilih loop, okay. Bila cikgu play nanti, dia akan berulang-ulang. Habis round yang pertama, dia akan ulang untuk round yang kedua. Ha, yang tu terpulang pada cikgu lah kalau cikgu nak loop ataupun tak nak loop. Ya, macam ni kalau cikgu dah loop, okey dia akan ulang balik. Okey, jadi settle untuk lukisan cikgu yang dah dianimasikan. Okey, ada masalah tak di pihak cikgu? Kalau tak ada, saya nak teruskan. Cikgu Zack, ada masalah tak? Tak ada eh. Okey, so far ada satu soalan Cikgu Mida. Ya. Yeah. Daripada Cikgu Syamuddin, dia tanya kalau kita edit edit mana gambar, adakah sequence appearance gambar tadi akan berubah? Saya dah test tak berubah. Maksudnya cikgu nak padam, mungkin nak adjust contohlah dekat bunyi kencing ni, nak betulkan sikit lukisan dia. Tak ada masalah. Saya dah maksudnya dia akan tetap ikut sequence yang kita drawing tadi lah. Ya, maksudnya tu kita edit, kita betulkan lukisan tu, bukan kita buat balik the whole lukisan. Itu agaknya difference dia dengan keynote ya? Dan kalau sebenarnya kalau cikgu rasa macam kalau step tu panjang, saya nasihatkan contohlah proses tu banyak panjang proses dia. Macam ni proses dia sikit kan, jadi kita boleh buat dalam satu animation. Kalau proses tu panjang, cikgu boleh buat dalam dua atau tiga animation. Jadi cikgu boleh tap proses pertama ke proses kedua. Kemudian cikgu masukkan lukisan seterusnya, cikgu asingkan, maksudnya animation tu ada tiga lah supaya cikgu boleh explain tu ikut animation tadi. Itu untuk, saya nasihatkan untuk proses yang panjang. Kalau proses yang pendek, saya rasa tak ada masalah dalam satu animation. Okay. Okay. Okay, yang seterusnya, okay macam cikgu Zack semalam juga. Okay, saya pun sediakan home-based learning untuk student. Okay, untuk sebenarnya bila kita sediakan home-based learning ni, murid belajar secara kontekstual. Dia tak belajar teori sahaja. Okay, semalam Cikgu Zack manipulatekan aktiviti.
Okay, tetapkan isi padu air. Okay, untuk saya, saya bagi kat student saya manipulatekan isi padu air. Dia minum isi padu air yang berbeza untuk 2 hari. Okay, cuma kekangan dia kat sini, murid tu dia tak boleh nak ukur isi padu air kencing dia secara secara tepat lah, sebab dia tak ada measurement kat rumah yang kita guna dalam makmal. Jadi saya cuma minta dia ukur secara kualitatif sahaja, bukan kuantitatif. Banyak atau sedikit sahaja saya minta dia comparekan. Okay, dan sebenarnya saya sediakan soalan untuk triggerkan student bila dia dah buat aktiviti tu, dia, bila kita bagi soalan tu, dia akan trigger untuk dia fikir, kembangkan konsep ataupun teori yang dia dah belajar. Okay, ni saya share lah apa yang murid saya buat. Simple saja, tapi maksudnya dia enjoy lah apa dia buat kat rumah. Dia minum, dia rakam video dan dia buatkan animasi dia minum air. Itu dia buat sendiri. Okay, kemudian dia share keputusan. Okay, sebenarnya saya bagi ni inquiry, lebih kepada inquiry terbuka. Macam mana dia nak feedback pada kita tu sebenarnya atas kreativiti dia sendiri. Cuma saya guide lah apa yang perlu dia buat. Okay, jadi dia check kalau dia kencing tu sebenarnya dia check jam by jam ada tak dia kencing. Dan warna dia berapa, warna dia macam mana, cair ke pekat. Okay, dan saya guna carta urin yang sama macam Cikgu Z guna semalam. Jadi saya bagi siap-siap carta urin ini supaya dia boleh compare, student saya boleh compare air kencing dia clear ke, kuning cair ke dan sebagainya. Okay, jadi dia tag saya dalam Telegram. Okay, jadi dia letakkan skala. Kalau paling warna paling jernih tu, warna paling cerah, dia letakkan skala 1. Sampailah yang seterusnya. Jadi 2 hari tu, hari pertama tadi dia minum 1,500. Okay. Dia dapat air kencing tu sebenarnya hari pertama, hari kedua lebih kurang lah. Maksudnya very good dan juga good. Jadi air yang diminum tu cukup untuk keperluan badan dia. Jadi dia tetapkan suhu persekitaran. Maksudnya dia dalam 2 hari tu dia berada dalam suhu persekitaran yang sama. Okay, ini perbualan saya dengan dia lah dalam Telegram. Okay. Jadi dia cuma ukur secara kualitatif saja, sedikit dengan banyak. Okay, jadi 1.5 liter dia minum air tu, air kencing dia sedikit berbanding yang dia minum 3 liter. Kalau ikut tu, teori tu betul lah kan. Cuma kita tak dapat measurement yang tepat sebab dia tak ada apparatus kat rumah. Okay, satu lagi kelebihan dalam pages ni saya nak tunjukkan. Okay, bila cikgu bagi home-based learning pada student, di okay, dalam pages ni kita boleh insertkan table. Ni mungkin pada cikgu biasalah dalam Word, dalam PowerPoint pun mungkin ada table. Okay, tapi yang specialnya kat sini, okay, graf yang disediakan dalam pages. Okay, graf pertama ni mungkin saya rasa cikgu biasa tengok graf yang standard lah, 2 dimensi. Okay, kita tengok graf yang seterusnya. Sekejap dah berlari-lari pula. Okay, graf yang kedua ni kalau cikgu tengok graf 3 dimensi. Okay, kalau saya tap atas ni, okay, cikgu boleh gerakkan nak tengok daripada perspektif mana, view yang mana. Okay, jadi lebih menarik murid saya rasa berbanding graf yang pertama ni yang 2 dimensi. Ni statik je lah. Apa yang kita present daripada table tu, ini je lah yang kita nampak. Okay, berbanding yang kedua ni, okay, 3 dimensi. Macam saya rasa cikgu pun dah biasa kot, dalam handphone cikgu pun ada kan. Tapi untuk gambar, ini untuk kita guna kepada murid. Okay, dan yang paling menarik, okay, dalam pages ni ada interactive graph. Okay, cikgu nampak graph ni hari pertama, hari kedua dia punya pemboleh ubah dimanipulasikan dia isi padu air diminum. Kalau saya tekan button next ni, okay, kita dapat isi padu air kencing. Graph tu sebenarnya dia bergerak.
Sebab dua air kencing. Kalau sebelah sini tadi, isi padu air diminum. Okay, bila cikgu tap sebelah, isi padu air kencing. Jadi saya rasa teaching and learning process tu lebih berbentuk visual dan juga lebih memberi kefahaman kepada murid. Okay, macam mana kita nak hasilkan graf ni? Macam mana nak insertkan graf ni? Okay, sama juga tap dekat button plus. Okay, kemudian yang paling kiri sekali table. Yang kedua ni adalah, ya? Yeah. Ada soalan ke? Oh, tak ada. So, okay je. Okay. Yang kedua ni, yang pie chart ni, inilah untuk kita pilih graf. Okay, ada tiga jenis, 2D. 3D interaktif. Okay. Jadi terpulang pada cikgu nak guna yang mana. Okay, saya bagi contoh 1 3D. Okay, kita pilih mana-mana graf. Okay, dia akan keluar graf dahulu, kemudian saya pakai yang dah sedia ada. Okay, kemudian cikgu klikkan pada edit data. Okay, kat sinilah cikgu akan masukkan ataupun tukarkan tajuk, pemboleh ubah dimanipulasi, pemboleh ubah bergerak balas, berapa nilai yang cikgu nak gunakan, kat sini cikgu boleh edit. Okay, bila cikgu dah edit, contoh hari kedua ni saya letak dia minum 100 contohnya. Okay, air kencing dia 75. Ni saya guna saja nombor. Okay, jadi cikgu tekan dan okay, jadi cikgu dapatlah graf yang berbeza pada tadi. Jadi cikgu boleh tengoklah dia sebelah sini atau sebelah tegak atas dan sebagainya. Okay, jadi ni yang seterusnya perkara yang menarik dalam pages. Okay, dan satu lagi tambahan, saya dah ingat ni, saya terus maklumkanlah. Okay, dalam pages juga kita boleh add audio ataupun suara kita. Okay, kat bawah kamera ni ada record. Dia cikgu klik. Okay, dah keluar dekat bawah button record. Kemudian cikgu tekan untuk kita test. Okay, contohnya. Okay, graf menunjukkan bla bla bla. Okay, cikgu. Bila dah save nanti, dia akan appear dekat pages cikgu. Okay, jadi tu satu lagi kelebihan dalam pages. Okay, sampai sini saya rasa tak ada masalah kot di pihak cikgu. Okay, yang terakhir sekali, tadi saya kata pages ni boleh jadikan buku. Okay, sekarang saya nak tunjukkan macam mana kita nak convert pages yang kita dah hasilkan ni kepada bentuk buku. Okay, button brush plus button yang kepala orang ni, yang hujung sekali yang ada tiga dot ni, cikgu klik. Okay, cikgu tekan export. Okay, cikgu pilih EPUB. Okay, EPUB. Kemudian cikgu boleh edit nak letak tajuk buku cikgu. Macam saya letak biology. Okay, cikgu sebagai penulis, cikgu nak ada book cover tak? Okay, kalau macam saya guna page yang pertama tadi sebagai cover. Ataupun cikgu nak tambah image, cikgu tekan choose an image. Okay, pastikan ada image cikgu sediakan lah. Okay, macam saya buat kosong tadi. Okay, kemudian sebelum cikgu proceed kepada export, okay, pastikan cikgu ubah setting dia kepada fixed layout supaya bila cikgu export nanti apa yang cikgu susun tu dia tak akan berubah. Kalau cikgu pilih reflowable ni, nanti dia akan bercelaru cikgu punya buku cikgu. Jadi cikgu tekan fixed layout, okay, kemudian cikgu export. Kita tunggu sekejap. Ayah bagi kat Mak Jan, tu bagi kat Mak. Mak tidur, dia nak bagi duit sikit. Masih je. Okay, minta maaf ya cikgu yang baru masuk. Tak mute kan. Kita tunggu kejap Dia ambil masa juga untuk
untuk convertkan kepada EPUB. Cikgu ni dia ajar biologi. Okey, kat sini dia ada maklumkan dia ada sedikit perubahan dia buat mungkin tak compatible. Okey, jadi dia akan ubah, tapi sebenarnya tak ada yang perubahan tu, mungkin dalam 2-3% sajalah. Okey, dan bila kita convert jadi buku, interactive graph tadi tu jadi graph standard. Jadi kalau yang cikgu nak tunjuk interactive tu dalam bentuk pages. Okey, bila kita continue, okey, save to file. Okey, cikgu save. Okay, contoh saya save dekat iPad. Okay, saya tunjukkan yang saya dah convert. Okay, ni contoh buku yang saya dah, maksudnya yang saya dah convert jadi buku. Okay, kita mula daripada depan eh. Okay, okay, jadi macam cikgu baca buku lah tapi secara digital. Okay. Cikgu boleh play video. Ini video yang pertama saya masukkan. Dan kat sini nampak dia punya timeline video tu. Kalau cikgu nak pause ke dan sebagainya, boleh, tak ada masalah. Okay. Jadi umpama cikgu dah hasilkan sebuah buku sebenarnya. Okay. Kalau cikgu buat banyak-banyak subtopik, cikgu boleh gabungkan dan hasilkan satu buku. Nanti pages tu maksudnya cikgu gabungkan dan convertkan dia sebagai satu EPUB sahaja. Okay. Okay, sampai situ ada soalan tak? Saya rasa tu sahaja perkongsian saya hari ini. Okay, dah merangkumi 3 perkara berkaitan dengan pages. Macam mana kita nak gunakan pages. Kemudian home-based learning yang saya sediakan pada murid dan bagaimana kita nak convertkan pages kepada format EPUB ataupun buku. Okay, saya rasa itu saja untuk hari ini. Terima kasih bersama-sama dengan saya sepanjang perkongsian. Okay, saya minta maaf sekiranya daripada pihak saya ada kekurangan dan juga kesilapan. Okay, sesungguhnya yang baik itu daripada Allah SWT dan yang kurang itu daripada diri saya sendiri. Bersama-samalah kita berkongsi ilmu sehingga kalian lahat sebenarnya supaya ilmu tu sentiasa berpanjangan. Okay, terima kasih. Saya serahkan kembali kepada Cikgu Zakiah. Okay, terima kasih Cikgu Mida. Okay, banyak yang kita belajar juga sebenarnya hari ini. Okay, jadi sekarang ni saya buka kepada guru-guru, rakan-rakan guru sekiranya ada persoalan yang ingin ditanya. Jadi Cikgu Mida mungkin akan terus jawablah apa yang perlu ataupun yang bermain di fikirannya. Okay, cikgu-cikgu ada kalau misalnya ni. Dan saya akan kongsi sekarang link untuk kehadiran ya. Okay. Sebelah kiri adalah untuk guru-guru MARA dan sebelah kanan kalau kita tengok daripada skrin tu adalah untuk guru-guru MOE. So kalau guru MOE dah isi semalam, so hari ni tak perlu isi. Jadi untuk guru MARA kena isi lagi sekali lah. Wah, sangat teruja bila saya baca komen daripada Cikgu Nazriah. Okay, sangat menarik dan berkobar-kobar untuk dapatkan iPad. Ya, silakan Cikgu. Okay, kami mengalu-alukan Cikgu dan rakan-rakan semualah yang belum register sebagai Apple Teacher. Sebenarnya kita ada Apple Teacher Learning Center. So kalau cikgu-cikgu tak ada iPad pun tak ada masalah, cikgu boleh register untuk Apple ID ni menggunakan email address sendiri. Pergi ke website Apple. Di sini banyak perkongsian yang telah kita boleh dapat, ilmu kita boleh dapat di sini. Okay, so kita boleh belajar lah. Okay, dan untuk yang lain, kita ada dua kumpulan Telegram sebenarnya yang aktif berkongsi tentang penggunaan iPad dalam PDPC, iaitu grup Telegram MARA Apple Teacher, iaitu untuk guru-guru MARA. Okay, so cikgu boleh join grup Telegram ni
Dan untuk grup Apple Teacher Malaysia, so kita ada Telegram Apple Teacher Community, ATC. Okay. Dan Maplet ni adalah kumpulan yang berkongsi untuk professional developments, khasnya untuk guru-guru MARA. Okay. Okay, saya sharekan semula. Cikgu Zack. Ya. Yeah. Cikgu Nazrila ni partner in crime saya kat sekolah. Tapi oh, ya ke? Nanti dia akan beli tu. Okay, cikgu-cikgu lain pun. Okay. Alright. Ya, untuk cikgu Puan Eng semalam kalau dah daftar, hari ni tak perlu lagi. Okay. Untuk MOE tak perlu. Cuma MARA je perlu daftar untuk hari ni dan semalam. Okay, dua kali. So, saya buka lagi, ada apa-apa persoalan yang perlu atau mahu ditanya? Okay, Cik Mina. Okay, pages file hanya boleh diakses oleh pengguna iPad saja. Ya, betul cikgu. Yeah. Pages ni hanya, okay, pages file ni kalau kita nak share dengan student yang tak ada iPad, kita boleh tukar kepada bentuk PDF ataupun PowerPoint. Ya. Yeah. Jadi mereka pun boleh access, cuma tak boleh ada play video tadi lah, betul tak? Tak betul boleh tak? Play. Dia tak boleh play video. Saya rasa tak ada masalah kalau student yang tak ada iPad, kita boleh convert jadikan PDF untuk maksudnya untuk di pihak murid nak catat. Tapi bila dalam kelas kita nak mengajar, kita boleh gunakan pages tadi. Itu option untuk student, kalau student cikgu tak ada iPad lah. Macam saya pun tak semua student saya ada iPad. Kalau dia ada pun dia ada iPhone saja. Tapi kita boleh maksudnya ubah suai keadaan. Dalam kelas untuk kita share pada student yang tak ada iPad tu, kita share gunakan pages. Maksudnya kita pancarkan lah. Tapi kalau kita nak bagi pada dia, kita boleh convert jadi PDF, tapi tak interaktif tu tak boleh access lah. Satu lagi ya. Kalau konten ni di export jadi EPUB, kalau dia ada device lain, kena install EPUB reader, dia boleh baca, dia boleh buka and video boleh main. Okay, itu tambahan ya cikgu. Sebab tu bila pages ni exportkan kepada EPUB, dan kalau lah device tu bukan iPad, kalau student kena download dulu EPUB reader. Oh. Jadi bila download EPUB reader, dia boleh buka. Tapi cikgu kena export dululah. Dia tak boleh in pages lah. Okay. Thank you, Kak Wan. Ilmu ya, juga kalau, tu. Ilmu juga. Ya, kalau EPUB, dia punya video boleh main. Eh? Kalau ada video, boleh. Cikgu Kak Wan, Puan Noraini, ada tadi ada soalan. Yep. Okay, yep. Dia kata ada satu soalan cikgu kita ni awal tadi, dia kata ada cadangan ke guna apps lain untuk hasilkan animasi. So kalau kami kata tak adalah sebab kita biasa guna Keynote dengan Pages. Jadi mungkin Kak Wan, Puan Wan Nuraini boleh terangkan, mungkin ada ke atau memang tak ada ke, macam mana? Dia gini, kita tengok siapa kita. Kalau kita is just a teacher, cikgu biasa, kita tak nak dwell, kita tak nak orang kata memikirkan pasal teknikal. Jadi kalau kita nak ambil app yang boleh buat memang banyak, tapi that one high technical, maksudnya kena belajar dia punya technicality itu lebih berat daripada kita nak meletakkan idea, content dan pedagogi kita.
Sebab itu Apple design keynote untuk buat animasi terjadi dengan mudah supaya cikgu boleh fokus dengan konten. Kalau cakap nak cakap cerita pasal bio, cerita pasal bio. It's not about macam mana nak buat animasi, which is software lain will have a more difficulty daripada aspek teknikal. Jadi saya tak boleh kata software lain tak boleh buat. Ada tetapi is high technical lah. Jadi cikgu nak spend time, nak fokus konten ataupun nak fokus technical. Itu pilihan yang cikgu kena buat. Jadi kalau macam keynote dengan pages ni memang kalau kita tengok tadi senang aja kita lukis, animate. And then dia punya animation dah ada. Similarly kalau lain tu saya tak boleh kata tak ada tetapi ada tapi bergantung kepada technicality dia. Saya tambah setuju tu. Saya tambah sikit. Jadi sebagai guru itu je. Saya rasa ni all in one lah, betul tak? Pages, keynote, semua dalam satu device saja dan kemudian kita boleh share dengan student. Dia tak payah nak. Termasuk iMovie, GarageBand, music, semua dalam satu device. And kalau kita nak create sampai apa, even nak buat movie, budak nak buat action dan semua tu boleh just pakai iPad to record everything in one device. Jadi kita tak perlu lagi nak pakai kamera, ambil, transfer dekat laptop, baru nak proses. Jadi apa yang try Apple cuba buat ialah memudahkan proses tu semua dalam satu device dan fokus kepada bahan yang kita nak bangunkan, idea yang kita nak timbulkan, questioning yang kita nak bawa, pedagogi yang kita nak lihat. Sebab itu dibangunkan sebegitu mudah. Jadi kalau dulu, kalau nak buat animasi yang Zack buat dengan Gumida buat ni, dia kena pakai flash. Kalau pakai flash tu kena frame by frame. Itu kena ada pula programmer nak kena buat. Cikgu biasa macam kita tak boleh buat. Jadi sekarang ni tu yang dia kata everyone can create. Setiap orang boleh membangunkan bahan sebab kita sebagai guru fokus kita adalah content, bukannya technical. Betul. Setuju tu. Sebab pengalaman saya sendiri, saya pernah join satu programming session. Saya cikgu bio. Bila pergi programming session tu saya tak faham. Sebab dia kena masukkan programming lah. Kita bukan faham all the technical problem tu kan. Tapi macam bila guna keynote tu kita tak payah fikir benda-benda tu. Dia terus buat je. Saya pun setuju juga sebab saya pernah hasilkan masa saya buat thesis akhir dekat universiti dulu, saya pakai flash dengan satu lagi Macromedia tak silap. Memang makan masa lah untuk siapkan thesis saya tu sebab saya buat CV interaktif untuk biologi. Tapi bila saya dah guna iPad ni, dah guna keynote, saya rasa bila kita dah biasa dengan button-button dalam keynote tu, tak sampai sehari pun dah boleh siap. Kalau masa saya buat thesis tu ambil masa makan bulan lah untuk siapkan animation yang simple pun sebab bukan di bidang kita. Tapi bila kita guna keynote dengan pages ni memang sangat memudahkan. Okay. Ada soalan lain tak cikgu-cikgu? Rasa macam tak ada. So akhir kata saya mengucapkan banyak. Zack cuba encourage cikgu-cikgu biology tu buat satu kumpulan ya. Satu group of biology teachers. Kenapa kita galakkan untuk createkan as a member dalam satu group? Supaya katalah Zack hasilkan satu bahan yang animasi. Boleh share dalam kumpulan. Orang lain pun buat pula bahan yang lain. So bila kita ada collections of bahan on biology alone, jadi kita tak susahlah, cepatlah kita bahan yang ada. Dan tujuan kita is to reach out. Dan bila, kalau bagi dalam bentuk keynote contohnya, cikgu boleh modify lagi untuk kesesuaian cikgu. Katalah Zack bagi bentuk keynote kepada salah seorang cikgu dekat sini. Siapa yang ada dekat sini? Katalah bagi kepada Wan Suryani. Cikgu Wan Suryani nanti ambil tu dan dia boleh modify lagi untuk kesesuaian dia. Sebab problem kita semua boleh ubah dan teks boleh ubah lagi. Dan dengan cara ni, cikgu akan lebih cepat dalam expect menyediakan bahan dan cepat dalam expect supaya collections of bahan tu cepat jadi banyak. Jadi dan ini memudahkan kalau kita nak reach out to our student.
Sebab kita bukan, kalau kita nak buat daripada A to Z semua, padahal dalam kumpulan ini adalah semua yang pakar-pakar biologi. Orang kata sharing is caring. Dalam kehidupan kita, kalau kita share, insyaAllah dia punya, orang kata, values tu lagi high. Yeah? So jadi kalau kata Midah share dalam bentuk pages, cikgu boleh tambah lagi bahan dekat pages. Boleh ikut lagi kesesuaian cikgu. Yeah? So if we get together, kumpulkan cikgu-cikgu bio, even satu Malaysia pun tak apa, but drive the change, yeah? Supaya kita ada the, what they call it, bahan yang dah sedia. Kalau tengok yang Zack semalam, dia dah sedia dengan animasi. So apa fokus cikgu kalau dah ada animasi? Dan cikgu boleh fokus dengan high order thinking, boleh fokus dengan questioning. Jadi cikgu tak payah ulang lagi konsep nak ajar. Jadi budak boleh ulang semua animasi tersebut. Jadi yang pentingnya, apa yang cikgu nak bawa itu di high order thinking. Betul, nak buat eksperimen, contextual dan sebagainya. Ya? Yeah? Alright. Okay. Mungkinlah kita boleh buat satu grup yang baru kan, untuk sama-sama berkongsi. Okay. Saya sekali lagi, saya mengucapkan terima kasih atas sudi bersama-sama dengan kita. InsyaAllah lah kita boleh tunggu, mungkin ada next session untuk kita hari-hari lain. Okay. So terima kasih dan selamat jumpa lagi.